Fuad Zakarshi minta pengundi air kuning tangguhkan kemenangan PAS. UMNO Kelantan kecam adun PAS kerana didakwa beri gambaran buruk terhadap PDRM. Syaidan Kasim dakwa tanah wilayah persekutuan di bawah bidang kuasa KSN dan Perdana Menteri. Nurul Izzah ingatkan jangan terjebak dengan budaya atau gerakan politik sendirian. Akmal tampil cabar keputusan pemilihan. PAS Langor kese projek tebatan banjir disegerakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Hasha Jamil dalam Next Step News edisi petang. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Next Step Malaysia. Pengundi air kuning diminta menangguhkan kemenangan pas dalam pilihan raya kecil PRK Sabtu ini. Menurut ahli majlis kerja tertinggi MKT AMNO, Uad Zarkashi dalam satu kenyataan di laman Facebook, pengundi beragama Islam tidak perlu untuk menangguhkan ibadah haji semata-mata untuk mengundi pas. Katanya, menangguhkan kemenangan PAS tidak bermakna menangguhkan kemenangan Islam. Maka pegundi tidak perlu menangguhkan ibadah haji dan umrah mereka. Tambahnya, belum tentu PAS menang, maka Islam akan tertegak. Tambahnya, belum tentu PAS menang, maka Islam akan tertegak. Puan berkata menangguhkan kemenangan PAS bermakna menghentikan politik kebencian agama juga penggunaan ayat-ayat al-Quran dan hadis sesuka hati dan ia termasuk fatwa-fatwa politik yang mengelirukan polemik mengenai isu penangguhan ibadah haji umrah tercetus apabila presiden PAS Abdul Hadi Awang dalam satu program ceramah PN mengulangi rungutan sebelum ini bahawa umat Islam di negara ini lebih cenderung menunaikan ibadah haji dan umrah berbanding berusaha untuk menguasai pentadbiran negara gara-gara membuat kenyataan berkait isu jenayah di Kelantan. Adun PAS dikecam kerana didakwa cuba memberi gambaran buruk terhadap polis diraja Malaysia PDRM dengan menyerang dua pegawai kanan pasukan keselamatan terbabit. Pengurusi UMNO Kelantan Ahmad Jazlan Yaakob berkata, Adun Melor Wan Rohaimi Wan Daud memberi gambaran seolah-olah timbalan Ketua Polis Negara Ayubhan Maiden Piche dan Ketua Polis Kelantan Muhammad Yusof Mahmat ada niat tidak baik kepada kerajaan negeri. Katanya Wan Rohaimi secara melulu dan tidak cermat menduduh Ketua Polis Kelantan dan Timbalan Ketua Polis Negara sengaja mengeluarkan kenyataan negatif tentang negeri Kelantan untuk mempengaruhi pilihan raya kecil di Air Kuning, Tapah yang bakal berlangsung pada 26 April ini. Ketua Polis Kelantan dan Timbalan Ketua Polis Negara serta keseluruhan pasukan PDRM merupakan penjawat awam yang tertakluk kepada peraturan dan bertugas untuk menjaga keselamatan negara. Justru katanya tidak wajar mempertikaikan kenyataan yang dikeluarkan oleh polis tentang bidang tugas mereka dalam usaha memberi kesedaran dan membanteras jenayah dalam kalangan masyarakat. Sebelum ini Wan Rohaimi pada sidang dewan undangan negeri Don Kelantan semalam mendakwa Muhammad Yusof membuat kenyataan bahawa ada ramai individu termasuk pempengaruh dan usahawan kosmetik menjadi ketua sindiket menjual dadah di negeri itu. Ahli parlimen Arau yang juga bekas menteri Syahidan Kassim hari ini mendakwa semua tanah di wilayah persekutuan berada di bawah bidang kuasa Ketua Setiausaha Negara (KSN) dan Perdana Menteri. Memetik laporan Malaysia Kini, beliau berkata, urusan pengambilan atau penjualan mana-mana tanah dalam wilayah persekutuan dikendalikan oleh jawatan kuasa kerja tanah wilayah persekutuan, iaitu sebuah badan yang dipengerusikan oleh KSN katanya kuasa tersebut tidak dipegang oleh seseorang menteri wilayah persekutuan pengambilan atau penjualan tanah dibuat terus oleh jawatan kuasa itu dan duitnya pergi ke kerajaan persekutuan dan semua itu dipengurusikan oleh KSN menteri wilayah hanya terlibat dengan pembangunan setelah tanah itu dimiliki pihak swasta dan apabila pembangunan nak dimulakan Syahidan yang juga bekas Menteri Besar Perlis itu berkata demikian ketika diminta mengulas mengenai isu pengambilan tanah di kampung Sungai Baru yang kini menjadi kontroversi. Terdahulu, Malaysia kini melaporkan timbalan Presiden PAS Tuan Ibrahim Tuan Man berpendapat ada kewajaran bagi pihak yang terlibat dengan isu pengambilan tanah kampung Sungai Baru di Kuala Lumpur ketika pentadbiran PN untuk memberi penjelasan mana-mana individu yang bakal menggantikan Datuk Sri Anwar Ibrahim sebagai Presiden Parti Keadilan Rakyat PKR pada masa hadapan diingatkan agar tidak terjebak dalam budaya atau amalan politik secara bersendirian. Nurul Izzah yang merupakan anak sulung kepada Datuk Sri Anwar Ibrahim menegaskan bahawa sesiapa sahaja yang bakal memimpin parti perlu menanamkan semangat kebersamaan dalam kepimpinan mereka. Naib Presiden PKR itu menegaskan bahawa nilai itu penting agar struktur parti dapat diperkasakan dan terbina menerusi kepercayaan kuat dalam kalangan ahli. Menurut Izzah, seperti yang pernah ditekankan kepada beliau dalam sesi usrah adalah perlu sentiasa mempersiapkan diri agar mampu menggalas amanah apabila timbul keperluan untuk mengisinya. Pada masa sama, Iza menuntut ahli parti untuk merapatkan SAF agar dapat membina kekuatan bersama untuk menanggung setiap ujian serta cabaran yang menimpa parti itu. Mengakui dunia politik sekarang sangat mencabar, bekas ahli parlimen lembah pantai itu tidak mahu isu kekalahan, angkat dan kuasa menduga ahli sehingga dikhawatiri boleh menggugat kredibiliti parti. Timbalan Menteri Peralihan Tenaga dan Transformasi Air Akmal Nasrullah Mohd Nasir yang tidak berjaya mempertahankan jawatannya sebagai Ketua Cabang Parti Keadilan Rakyat PKR, jauh baru dalam pemilihan yang berlangsung pada ahad lalu akan mengemukakan bantahan rasmi kepada jawatan kuasa pemilihan parti JPP. Menurut satu hantaran di laman Facebook, Akmal turut membangkitkan beberapa isu yang telah timbul sepanjang proses pemilihan tersebut. Ujarnya cabang PKR di Johor Bahru turut mengalami situasi yang disifatkan sebagai badan tanpa kepala apabila majoriti ahli jawatan kuasa AJK yang terpilih iaitu seramai 10 orang merupakan daripada kumpulannya. Ahli Parlimen Johor Bahru itu juga mempertahankan jumlah undi yang diterimanya selaku calon ketua cabang Johor Bahru pada pemilihan tersebut. Ahad lalu Akmal dilaporkan tewas kepada ketua AMK Johor Muhammad Taufik Ismail dalam perebutan jawatan ketua cabang PKR Johor Bahru. Akmal hanya memperoleh 587 undi sekaligus kecundang di tangan Muhammad Taufik yang meraih 709 undi. PAS Langor menggesa pihak kerajaan negeri agar mempercepatkan pelaksanaan projek tebatan banjir di negeri itu susulan kejadian banjir kilat yang terus berulang pada pagi ini. Ketua Pemuda Pas Langor Muhammad Sukri Omar menegaskan bahawa projek tebatan banjir merupakan penyelesaian jangka panjang terhadap bencana berkenaan kerana ia melibatkan aspek keselamatan nyawa dan maruah rakyat. Jelasnya beliau telah berkali-kali membongkar mengenai kelewatan, kecuaian dan kegagalan kerajaan negeri Pakatan Harapan PH dan Barisan Nasional BN Selangor dalam menangani isu banjir tersebut. Katanya beliau tidak gentar, malah merelakan dirinya dicaci. Asalkan beliau tidak membisu, disar rakyat, dihanyutkan air banjir dan dihimpit kelalaian pentadbiran. Awal pagi ini, beberapa kawasan di Lembah Kelang termasuk di Paya Jaras sekali lagi ditenggelamkan banjir kilat susulan hujan lebat beberapa jam sejak lewat malam tadi. Bencana yang terus berulang itu menyebabkan penduduk sekali lagi berdepan kesukaran selain terpaksa menanggung kerugian ekoran kemusnahan harta benda. Sekian untuk edisi petang ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia. Setiap hari hanya di Next Step News. Jangan lupa untuk follow Facebook Next Step Malaysia dan subscribe YouTube Next Step TV. Next Step Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Hasha Jamil. Assalamualaikum dan salam sejahtera.